Selepas Sarawak, Pulau Pinang pula menyatakan hasrat untuk menjadi tuan rumah bersama bagi Sukan SEA 2027. Menteri Belia dan Sukan Anah Yeo berkata, Majlis Sukan Negara MSN kini sedang giat untuk kertas kerja diperlukan untuk dipersembahkan kepada Kabinet sebelum Temasya Sukan Olimpik Paris berlangsung pada 26 Julai ini. Jelas Anah, Sarawak juga telah menyatakan ketersediaannya untuk menjadi penganjur bersama bagi temasya Dwi Tahunan termasuk menjadi negeri yang mengadakan upacara pembukaan Sukan SEA 2027. Kita telah buat satu consultation dan Sarawak telah keluar menyatakan bahawa mereka nak jadi co-host sehingga 50% tajaan. Dan kita juga ada negeri lain yang telah memaklumkan kepada kita bahawa mereka nak juga terlibat. Negeri Pulau Pinang telah menyatakan hasrat mereka juga untuk sukan-sukan tertentu. Jadi semua ini kita akan bawa kepada Kabinet dan kita akan buat satu keputusan. Hanah memaklumkan jawapan itu diterima pihaknya selepas Kementerian Belia dan Sukan KBS mengutus surat kepada semua negeri dengan penawaran sekiranya berminat untuk bekerjasama dalam penganjuran Temasya Rantau Asia Tenggara itu. Sebelum ini, Sarawak juga bersedia untuk berkongsi kos penganjuran Sukan SEA 2027 bersama Kerajaan Persekutuan yang menelan kos kira-kira RM700 juta di mana separuhnya akan dibiayai Sarawak. Dalam pada itu, Anah Yeo turut memberi peruntukan RM50,000 kepada Persatuan Dodgeball Malaysia MAD. Jelasnya peruntukan itu bertujuan untuk memupuk minat dan pelibatan sukan dodgeball di peringkat akar umbi termasuk melahirkan lebih ramai pelapis negara. Anah berkata tidak seperti sukan badminton dan bola sepak, agak sukar dalam sukan dodgeball ini untuk mendapat tajaan.